Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Khair Izzat bin Haridan, bernombor matrix A167649. Berdasarkan tugasan projek akhir khusus falsafah pendidikan Islam. Okay, soalannya berbunyi begini, iaitu sekiranya saya menjadi guru ataupun apakah ciri-ciri guru yang saya impikan. Okey. Pertama sekali, kita bergerak kepada isim kandungan. Ada lima ciri yang saya impikan, iaitu pertama sekali perwatakan fizikal yang menarik, kepribadian yang unggul, kestabilan emosi, kualiti sosial, dan saya mengimpikan ataupun saya ingin menjadi seorang guru yang profesional dan berpengetahuan tinggi. Okey, ciri yang pertama, iaitu perwatakan fizikal yang menarik. Okey, apabila kita sebut sebagai perwatakan fizikal ataupun keterampilan yang merangkumi daripada fizikal seorang guru yang saya impikan, itulah mestilah seorang yang teratur, kemas. Tak hisap tak apa, tapi asalkan kemas dan teratur. Okey, kedua ialah guru yang saya impikan ataupun saya ingin menjadi guru yang sentiasa menjaga kekemasan diri, kebersihan diri. Dan paling penting, iaitu seorang guru yang menepati bahasa dan janji. Ciri yang kedua ialah kepribadian yang unggul. Okey, saya yang impikan guru yang mempunyai sifat yang optimis, ceria dan positif, serta dengan kepribadian yang unggul ini menjadikan seseorang guru ataupun saya sendiri sebagai guru boleh menjadi suri tauladan kepada para pelajar saya. Okay. Yang ketiga, mestilah mempunyai peribadi yang mulia seperti baik hati, suka tolong, berkasih sayang terhadap pelajar dan rakan sekerja dan sebagainya. Ciri yang ketiga ialah kestabilan emosi. Okey, apabila kita di dalam kelas, mungkin guru akan mempunyai pelbagai situasi yang perlu mereka kawal ataupun mengawal lah. Okey, contohnya macam pelajar bergaduh ataupun suasana kelas bising dan sebagainya. Jadi apabila saya menjadi guru ataupun guru yang saya impikan ialah guru tersebut boleh mengawal ketegangan ataupun situasi dalam kelas. Lepas tu guru itu mengambil berat dan perhatian terhadap anak didiknya serta bijak mengatasi tekanan dan sentiasa tenang di dalam kelas supaya kita tidak akan melepaskan kemarahan kepada pelajar. Dan rentetan daripada perkara tersebut boleh menjadikan isu-isu berbangkit akan berlaku seterusnya sekiranya kita tak dapat mengawal kemarahan ya di dalam kelas. Ciri keempat ialah kualiti sosial. Okey, kita bukan, apabila saya menjadi guru ataupun impian saya terhadap guru yang saya kehendaki ialah bukan sahaja beliau senang didampingi oleh pelajar tetapi disenangi oleh rakan sekerja serta menjadi penyumbang utama kepada pembangunan sekolah. Dan ciri yang terakhir ialah profesional dan berpengetahuan tinggi. Okey, guru yang saya impikan ataupun apabila saya ingin menjadi guru, okey, saya cara pedagogi ataupun cara pengajaran saya mestilah berkesan, menarik, efektif dan menyebabkan para pelajar lebih bersemangat untuk mendalami sesuatu topik itu. Okey, jadi apa yang saya perlu lakukan ataupun seorang guru itu perlu lakukan ialah beliau ataupun saya mestilah melengkapkan ilmu dan memahami ilmu ataupun sesuatu topik itu secara mendalam. Okey, dan sentiasa bersiap sedia dengan pelbagai situasi pengajaran dan pembelajaran. Setakat itu sahaja, lima ciri guru yang saya impikan ataupun apabila saya menjadi guru. Okay, sebelum saya mengakhiri pembatangan saya, saya hendak menyampaikan satu rangkap patut, iaitu hendak berburu keluar kota seluas alam bumi terbentang. Tanpa guru siapalah kita, ibarat malam tiada bintang. Setakat itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.